Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim menegaskan beliau tidak akan meneruskan amalan pimpinan terdahulu yang selalu mengumumkan projek-projek pembangunan ketika melakukan lawatan di negeri-negeri, terutama ketika menjelang pilihan raya. Kerajaan menganggarkan sejumlah 7 bilion hingga 8 bilion ringgit kontrak perolehan dan kerjasama industri pertahanan akan dapat dicapai menerusi pameran maritim dan aero angkasa Langkawi 5 2023. Kementerian Pengangkutan akan berusaha untuk tangani isu perkhidmatan feri di Langkawi yang agak terbatas. Laporan penuh di saluran 501 dan astrawani.com.